تمتلم؟ אתה רואה? אני רואה מה זה. תגיד, שתים יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? מרגישה עיניים. שיו! Baru-baru ini viral video yang memperlihatkan cahaya turun daripada langit ke Masjidil Aqsa dan dikatakan ia adalah cahaya malaikat yang melindungi juga membantu para mujahidin di Palestin. Kita akan bahas dalam video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, apa khabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan dalam segala urusan. Hari ini kita masih bersedih hati lagi dengan saudara Islam kita di bumi Anbiya. Tapi negara Arab juga kita yang berada di Nusantara ini dah bergembira. Melompat terkinjah-kinjah dengan konsert. Meskipun harga tiket yang mahal, tetapi ia tetap full house, tetap ramai yang datang. Meskipun mufti dah keluarkan kenyataan, tetapi ia tidak pun memberi kesan. Dan ia yang baru konsert dah beribu orang yang ikut. Belum lagi Dajjal yang datang membawa syurga dan nerakanya sendiri kepada manusia. Hari ini kita tak cerita apa yang berlaku di Nusantara, tetapi kita nak bagi tahu keadaan dan gambaran iman kita pada hari ini. Dan video kali ini saya akan terus berkongsi mengenai saudara Islam kita di Palestin. Sebagaimana kita ketahui, apa yang berlaku sekarang di bumi Palestin masih lagi tidak reda sepenuhnya. Mungkin adanya gencatan senjata beberapa waktu, tetapi pasti berlakunya lagi pertembungan antara mujahidin dengan musuh Islam. Dan di kala pertembungan itulah wujudnya berbagai perkara yang menyayat hati yang kita sendiri dah saksikan. Dengan ramainya yang syahid, termasuklah kanak-kanak. Berlaku pengusiran buat warga Gaza, dan juga ada beberapa keajaiban yang berlaku. Antaranya ialah bom Israel meletup di kawasan mereka, serangan bom daripada pasukan HAM tidak dapat dipatahkan oleh Israel, ketakutan yang dahsyat berlaku pada tentera Israel, dan munculnya pula video yang berlakunya langit yang bercahaya, juga adanya cahaya yang turun daripada Masjidil Aqsa dari langit ke atas. Sahabat semua, kejadian cahaya di persekitaran Masjidil Aqsa ini sering berlaku dan beberapa kali dirakam oleh orang awam. Antaranya ini, ada yang mengatakan ia adalah UFO, sehinggalah dimasukkan di dalam berita. There's a new video this morning that some say may be proof we're not alone in the universe. A UFO in the form of a bright light is seen descending over the Dome of the Rock in Jerusalem. The video is said to be taken over the weekend. Then suddenly the light shoots up into the sky. There you see it. Another video from a different angle appears to show the light doing the same thing. Those clips have gone viral now. Dan perkara itu sebenarnya 12 tahun dah berlalu. Kemudian baru-baru ini digemparkan pula dengan wujudnya cahaya di atas Masjidil Aqsa. Kemudian di sekitar Yerusalem adanya juga cahaya yang seperti berpusing-pusing di atas. Look, honey. Look at that. Oh my gosh, you got it good. Wow, you guys, I'm trying to you're fine. Which way? Yeah. Ada juga yang mendakwa ia adalah Jesus. Wallahu a'lam jika ianya diedit ataupun sebagainya, kerana ia dapat dirakam selang beberapa tahun dan secara tidak sengaja, juga kerana tiadanya pengesahan yang mengatakan bahawa video-video tersebut adalah diedit dan sebagainya. Tetapi ramai yang mengatakan bahawa ia adalah perkara yang ajaib. Kalau kita tengok pada beberapa video tersebut, cahaya itu bervariasi, berbeza-beza, tapi ia adalah cahaya yang boleh dilihat pada waktu malam. Sahabat semua, kita kena tahu antara makhluk yang Allah ciptakan daripada cahaya adalah malaikat, sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil malaikatu min nur, yang bermaksud malaikat itu diciptakan daripada cahaya, jin diciptakan daripada api yang menyala-nyala, sedangkan Adam diciptakan dari apa yang telah dijelaskan kepada kalian. Dan salah satu rukun iman adalah kita beriman kepada malaikat, yang mana mereka mempunyai tugas masing-masing dan mereka adalah pesuruh Allah yang paling taat, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, segala puji bagi Allah pencipta langit dan bumi yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan untuk mengurus berbagai macam urusan, yang mempunyai sayap masing-masing
masing-masing ada yang 2, 3 dan 4. Allah menambahkan pada ciptaannya apa yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Jadinya malaikat ini mempunyai jumlah yang banyak, ada tugas masing-masing dan juga berada bersama kita setiap hari untuk mencatat amal baik buruk kita. Kita berbalik kepada Masjid Al-Aqsa. Perkara yang kita kena ketahui ialah Masjid Al-Aqsa ini adalah tempat yang barakah, tempat yang penuh dengan keajaiban, kerana di sana adalah tempat lahirnya puluhan Nabi, tempat di mana dihimpunkan Nabi-Nabi solat bersama Nabi Muhammad, dan Masjid Al-Aqsa adalah tapak ataupun laluan bagi Nabi SAW menuju ke Sidratul Muntaha ketika Isra dan Mi'raj. Dan di sinilah pintu yang menghubungkan bumi terus dengan langit. Inilah juga letaknya mihrab Maria ibu kepada Nabi Isa yang diberikan makanan tulus daripada Allah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, tiap-tiap kali Nabi Zakaria masuk untuk menemui Maryam di mihrab, ia dapati rezeki, buah-buahan yang luar biasa di sisinya. Nabi Zakaria bertanya, "Wahai Maryam, dari mana engkau dapati buah-buahan ini?" Maryam menjawab, "Ianya dari Allah. Sesungguhnya Allah memberikan rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya dengan tanpa hisab." Dan di sana jugalah keajaiban dengan ditiupkan roh seorang nabi yang tidak punya ayah, yaitu Nabi Isa AS. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, "Ingatlah ketika malaikat berkata, wahai Maryam, bahwasanya Allah memberikan kabar yang menggembirakanmu dengan mengurniakan seorang anak yang engkau akan kandungkan semata-mata dengan kalimah daripada Allah. Nama anak itu Al-Masih Isa ibni Maryam, seorang yang terkemuka di dunia dan di akhirat, dan ia juga dari orang-orang yang didampingkan diberi kemuliaan di sisi Allah. Dan di sanalah tempat sujud para nabi, orang-orang terdahulu, dan berbagai peristiwa juga keajaiban yang berlaku di sana. Sesuatu perkara yang tidak masuk akal kalau difikirkan menurut akal manusia, tetapi ia dibenarkan dengan iman. Sebab itulah kawasan persekitaran Masjid Al-Aqsa penuh dengan barakah, dan ia adalah tempat suci bagi umat Islam. Jadi jika adanya perkara pelik yang tidak dapat dirungkai ataupun dijelaskan dengan alat teknologi sekarang ini, maka ia adalah atas kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat semua, antara perkara yang kita kena tahu juga ialah adanya mujahidin di bumi anbiya itu yang senantiasa membela dan juga menegakkan agama Allah. Keimanan juga perjuangan mereka jauh berbeza dengan kita. Mereka adalah kelompok HAM. Dan hari ini meskipun kelompok HAM itu kecil dan serba kekurangan, tapi mereka sahajalah yang berani melawan bangsa penjajah yang lengkap dengan peralatan canggih, ditambah lagi dengan sokongan negara-negara besar. Juga di saat seluruh dunia Islam diam dan berhibur, termasuklah di Malaysia, tapi kelompok HAM ini tidak mudah untuk dikalahkan. Mereka terus berjuang sehinggalah kelompok Zion penjajah ini mensasarkan juga menyerang orang awam dan menghancurkan rumah-rumah mereka, tapi tidak dapat menghapuskan kumpulan mujahidin ini. Dan umumnya bagi kita umat Islam, keajaiban ataupun perkara aneh tiba-tiba berlaku juga ketika dalam peperangan. Itu tidaklah mustahil, dan jika Allah berkehendak maka ia berlaku. Sebagai contoh, pasukan HAM hanya melancarkan satu tembakan, tetapi ia memberi kesan yang besar kepada musuh. Juga tentera yang berjubah putih membuat musuh ketakutan, dan ianya tidak mustahil kerana pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, maka bukanlah kamu yang membunuh mereka, akan tetapi Allah jualah yang menyebabkan pembunuhan mereka. Dan bukanlah engkau wahai Muhammad yang melempar ketika engkau melempar, akan tetapi Allah jualah yang melempar untuk membinasakan orang-orang kafir dan untuk mengurniakan orang-orang yang beriman dengan pengurniaan yang baik kemenangan daripadanya. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dan sungguh jika Allah berkehendak maka ianya akan berlaku. Sebagaimana pada zaman Rasulullah dulu, pada peperangan Badar, mujahidin hanya 300 lebih sahaja mampu mengalahkan 1000 musuh. Sahabat semua, pasukan HAM ini masih lagi terus-menerus berjuang dengan darah dan juga nyawa mereka untuk membebaskan Al-Aqsa. Tanggungjawab kita sebagai umat Islam mempertahankan Al-Aqsa digalas di bahu mereka sepenuhnya. Mereka pasukan yang kecil melawan pasukan yang disokong oleh dunia besar, tetapi mereka masih lagi berjuang dan tetap berjuang sampai ke hari ini. Dan kita pula hari ini kebanyakan di Nusantara semakin hari semakin melupakan mereka. Ibarat mereka itu hanyalah mimpi kita di malam hari yang berlalu pergi. Kita kena sedar bahawa Yahudi dan juga Nasrani tidak akan senang kepada umat Islam sampailah hari kiamat, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yang bermaksud orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak sekali-kali akan reda bersetuju suka kepada kamu wahai Muhammad sehingga engkau mengikuti agama mereka. Mereka akan melakukan apa sahaja agar kita jauh daripada Islam dan mengikuti mereka dalam segala hal. Dan kita kena ingat juga bahawa bangsa Yahudi adalah bangsa yang dilaknat dan akan melakukan kerosakan di muka bumi. Palestin tidak akan tamat sampai di sini sahaja. Israel ingat mereka akan menang, tidak. Tetapi apa yang berlaku ini adalah menjadi saksi juga kebangkitan Islam. Mereka Yahudi ini akan dihabisi oleh pejuang Islam sehinggalah mereka bersembunyi di sebalik pohon. Pohon pun tidak akan membantu mereka, sebagaimana hadis Nabi SAW yang bermaksud, sesungguhnya Rasulullah bersabda, kiamat tidak akan terjadi sehingga kaum muslimin memerangi Yahudi, lalu kaum muslimin akan membunuh mereka
Sehingga setiap orang Yahudi bersembunyi di sebalik batu dan pohon, dan mereka berkata-kata, "Wahai Muslim, ada orang Yahudi di belakangku, datanglah dan bunuhlah dia." Kecuali satu pohon, yaitu pohon Garqad, kerana ia adalah pohon Yahudi. Segala wasiat dan juga pesanan Nabi adalah benar dan ia akan berlaku. Sahabat semua, laknat dan kutukan Allah terhadap orang-orang Bani Israel ini umumnya disebabkan pelanggaran juga keingkaran mereka. Selain melakukan penyimpangan, mereka juga kerap menimbulkan kerosakan di muka bumi. Dalam banyak-banyak bangsa, mereka inilah yang paling sukar dipercayai kerana segala ucapan mereka adalah penipuan, sama dengan ahli politik sekarang. Sehinggalah Allah menyebutkan di dalam Al-Quran kutukan dan laknat yang pernah berlaku kepada bangsa mereka. Yang pertama, bangsa mereka pernah dikutuk menjadi kera yang hina, dan ianya pernah berlaku di muka bumi ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, "Dan sungguh kamu telah mengetahui orang-orang yang melakukan pelanggaran di antara kamu pada hari Sabat, lalu kami katakan kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina." Jumhur ulama berpendapat bahawa mereka benar-benar berubah menjadi kera. Dalam riwayat lain disebutkan mereka diubah menjadi kera yang tidak beranak, tidak makan, tidak minum dan tidak dapat hidup lebih daripada 3 hari. Yang kedua, hati mereka dijadikan keras membatu. Hukuman itu Allah sebutkan di dalam Al-Quran yang bermaksud, tetapi kerana mereka melanggar janjinya, maka kami melaknat mereka dan kami jadikan hati mereka keras membatu. Mereka suka mengubah firman Allah dari tempatnya dan mereka sengaja melupakan sebahagian pesan yang telah diperingatkan kepada mereka. Engkau Muhammad senantiasa akan melihat pengkhianatan dari mereka kecuali sekelompok kecil di antara mereka yang tidak berkhianat. Maka maafkanlah mereka dan biarkan mereka. Sungguh Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Kerasnya hati mereka sehingga mereka tidak ada hati perut untuk membunuh ribuan anak-anak kecil setiap hari di Palestin sebagaimana yang kita sendiri boleh saksikan. Kitab mereka pun mereka ubah apatah lagi kalau sekadar janji sahaja. Yang ketiga, bangsa ini pernah juga dikutuk menjadi babi sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, "Katakanlah wahai Muhammad, apakah akan aku beritakan kepadamu tentang orang yang lebih buruk pembalasannya dari orang fasik di sisi Allah, yaitu orang yang dilaknat dan dimurkai Allah. Di antara mereka ada yang dijadikan kera dan babi dan orang-orang yang menyembah tagut. Mereka lebih buruk tempatnya dan lebih tersesat daripada jalan yang lurus." Yang keempat, bangsa ini akan dikutuk, dilaknat, diusir dan akan melakukan kerosakan juga pertumpahan darah di mana mereka berada. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Dan orang-orang Yahudi berkata, tangan Allah terbelenggu." Sebenarnya tangan mereka lah yang dibelenggu dan mereka lah yang akan dilaknat disebabkan apa yang telah mereka katakan itu. Padahal kedua tangan Allah terbuka, Dia memberi rezeki sebagaimana Dia kehendaki, dan Al-Quran yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu itu pasti akan menambah kedurhakaan dan kekafiran bagi kebanyakan mereka, dan kami timbulkan permusuhan dan kebencian di antara mereka sampai hari kiamat. Setiap mereka menyalakan api peperangan, Allah memadamkannya, dan mereka berusaha menimbulkan kerosakan di muka bumi, dan Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerosakan. Ayat ini adalah kalam Allah, bukan perkataan mana-mana manusia, sehinggalah kita boleh saksikan sendiri dengan mata kepala kita kebenarannya bagaimana perosaknya bangsa ini. Mereka lah yang menyalakan peperangan dan membuat kerosakan. Hari ini saya dan juga anda jadi saksi kerosakan yang dibuat oleh bangsa ini. Pembunuhan tidak mengira wanita maupun bayi mereka lakukan. Sahabat semua, ingatlah mereka adalah kaum bangsa yang dilaknat oleh Tuhan yang menciptakan dunia ini. Mereka akan diazab, dibinasakan oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Mungkin mereka bergembira hari ini atas apa yang mereka lakukan, tetapi akhirnya siksaanlah yang akan menjadi selimut bagi mereka setiap hari. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jadi cukup sekadar itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.